siapa yang tengah cari motorhome Toyota yang lebih kurang 100,000 macam tu, dia ni okey lah. Toyota Camry 2.8 gear automatic. Okey, dalam dia ada apa? Tempat tidur atas ni boleh 2-3 orang lah. Kipas dah ada, ventilation fan, lampu ada, aircon rooftop dah ada, 1.5 horsepower, jenama automatic. Okey, yang tempat duduk ni boleh sini 4 orang, sini pun boleh 3 orang. Tukar je katil pun boleh tarik. Okey, yang ni boleh tutup kalau tak pakai. Okay. Boleh tutup. Jadi bila dah tutup ni lagi senang nak pergi ke depan. Lorong dia tu luas. Okey, yang ni boleh tukar je katil ke sini, yang meja alih tukar je katil ke sana lagi. Jadinya bolehlah 3 orang bawah, 3 orang atas. Belakang pun ada satu katil lagi. Belakang pun boleh seorang ke? Okey. Lepas tu bawah ni storage. Storage besar bang. Genset ada ha? Okey, genset ada tak risau. Lepas tu ada stove. Gas dah tak ada. Sinki ada. Okey, sinki ada. Fridge ada. Okeylah, semua complete ni. Ha. Semua complete. Fridge ada, genset ada, aircon ada, toilet ada lah. Toilet okey. Toilet kepala pusing. Kipas ada lampu sekali. Alright, cantik. Okay, luas ke sini? Luas lah tempat mandi tu. Ni tempat apa? Kasut eh? Tangga. Tangga naik atas. Okay. Berbaloi lah ni. Murah agak ke? RM120,000. Jom tengok luar dia. Tempat simpan barang besar sini. Yang ni dekat bawah katil tadi tu. Lepas buang barang, tu pintu dia. Lepas tu gas masak kat sini ya. Gas Malaysia pun muat lah, tinggi. Okay, besi buka awning tu. Ini genset punya minyak masuk. Ada sendal untuk ni. Pintu belakang. Okay, macam ni lah belakang dia. Tepi dia ada awning. Yang ni boleh masuk kat storage tadi. Pintu sini. Tengah cas sekejap. Nak cas pakai plug 3 pin kat rumah boleh, kat website boleh. Pakai genset pun ada, boleh juga. Okay, masuk sini sekejap. Ni ruang pemandu tu. Ada 3 tempat duduk ni. Lepas tu lorong tengah boleh pergi belakang lah, panjat sikit. Okay, gear automatic tu. Android player adalah, reverse camera sekali. Okay, colour cantik kan? Warna grey macam tu. Depan dia macam ni lah. Ni engine 2.8 ni, gear automatic. Belah sini ada tempat simpan barang, bawah tu. Belakang tu black water tank cassette punya tingkap. Okay, siapa minat boleh WhatsApp saya. Jom kita tengok dekat Karisma Shah Alam. Toyota Camry 2.8.